Salam buat baginda, sallu ala nabi ya habibi Mustafa. Jangan bazir masa, syekh fikir tentang dunia. Ingat Allah janji selawat sekali Allah balas 10 kali. Ya Allah bantu kami, lembutkan hati selalu ingat akan Nabi. Kami nak rasa syafaat baginda, takkan ada yang lain di hati selain Allah dan Nabi.